السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، saya selaku Suruhjaya PAS Negeri Pulau Pinang menyeru kepada orang ramai dan juga khususnya kepada ahli PAS untuk hadir beramai-ramai ke himpunan untuk selamatkan Negeri Pulau Pinang pada 8 hari bulan 9 bermula daripada pukul 1 sehingga pukul 5. Perhimpunan tersebut di Padang Bola, Permatang Damak Laut, Bayar Lepas, Pulau Pinang. Sebab apa saya nak menyeru kepada orang ramai menghadiri himpunan ini? Kerana ini adalah himpunan yang penting untuk kita nak menyelamatkan. Pertama ialah kesan kepada tambahkan tiga pulau yang akan terkena, bukan sahaja kepada Pulau Pinang, bahkan akan terkena kepada iaitulah apa nama ni, utara negeri Perak dan juga selatan negeri Kedah. Dan juga apa nama ni, kesan tambahkan pulau ini akan menyebabkan iaitulah ekosistem di apa sekitaran Pulau Pinang, Kedah dan juga Perak akan terkesan daripada apa nama tambakan ini. Kesan yang telah pun berlaku dengan apa penambakan di Tanjung Pinang 1 dan 2 di Geni Drive yang menyebabkan baru-baru ini ikan dalam sangkar mati. Itu baru skala yang kecil. Kalau skala yang besar, bayangkan apa akan jadi kepada apa nama ni, kesan yang akan berlaku dari Perak, dari Kedah, dari Pulau Pinang sendiri akan menyebabkan apa nama, hasil tangkapan laut akan terjejas, bukan sahaja kepada nelayan, bahkan kepada rakyat negeri Pulau Pinang dan juga Kedah dan juga Perak akan terkesan daripada penambakan ini. Sebab itulah kita nak ajak ramai-ramai, jom kita hadir ramai-ramai ke Pulau Pinang pada 8 hari bulan 9 ini. Yang kedua, kesannya ialah bagaimana ancaman kepada komuniti masyarakat umat Islam dan Melayu yang ada di situ secara langsung akan terkesan dengan orang kata apa, penambakan ini yang menyebabkan pembangunan-pembangunan yang akan mengancam kepada komuniti masyarakat orang Melayu yang berada di selatan negeri Pulau Pinang ini. Sebab itulah kita nak ajak sungguh-sungguhlah kepada masyarakat ahli-ahli PAS yang berada di Pulau Pinang dan juga di negeri-negeri jiran, di Kedah, di Perak, di Perlis, hatta kalau di peringkat orang kata apa, rakyat di Semenanjung Malaysia ini nak hadir, kita alu-alukan untuk hadir untuk sama-sama kita menunjukkan solidariti bagi menyelamatkan Pulau Pinang dan juga menyelamatkan negeri-negeri jiran yang bakal menerima musibah hasil daripada tambakan pulau ini. Ayuh kita turun untuk menolak tambakan tiga pulau supaya iaitulah Pulau Pinang selamat, Kedah selamat, Perak selamat, dan akhirnya insya-Allah kita akan orang kata apa, menikmati kehidupan yang baik pada masa yang akan datang, generasi yang akan datang. Wallah subhanahu wa ta'ala alam.